Vale, vale. L, L. L, quítate. L, quítate. Flag dropped. Oh, yeah. Flag return. Pegó, pegó. Diesel. Vale, no. Qué guau, qué guau, qué guau. Dia tak mati, babi, aku yang mati. Dah hit dah. Kaka. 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 Dah tu wall apa? Tak ada orang, tak ada orang. Aim! Tak ada, tak ada. Hai, tak, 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 tak. El, el, el. Perfect. Terima aku siapa namu. Terima kau. Bodoh bendi. This one is good. Adi ya? Meme, meme, nama apa nama? Jadi gua hadir dulu tak? Gerak nama nak gerak? Lebih kau kejar kau. Babi nama flagger. Jalan si bodoh. Double kill. Ultra kill. Woo, fucking legend. Kalau tu gula lama masih tak lama. Shelter, shelter kita. Hmm? Shelter, shelter. Bodoh. Lawar sama gila. Tak fit bodoh kuri. Kuri.
Eh, lantop, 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 lantop. Nampak? Rosman gila! Jangan bunuh! Bodori! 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 Bodori!